Bang. Makan lah. Sini. Makan. Mukbang guys. Bukan mukbang. Mukbang. Ada banyak ni. Yang abang suka. Saya kata subscribe. Saya suka perisa udang. Saya suka ayam. Boleh beli dekat Kedai. ya, kedai runcit kan. Ya. Kita letak kat Woi. sorry guys, sorry. Sorry. Kita Ada. makan. Dah. Ini best guys. Guys, you sudut weh. Apa ni? Ini kacang hijau. Ih. Rasa betul. Tak sedap. Makan. Wah, ada Dengar. Crunchy. Saya dengar. Sedap lah guys. Okay guys, sampai sini lah. Nanti kita orang sambung. Kakak biasa lah. Cakap bye-bye guys. Bye guys. Sabarlah dulu. Panjang lah video ni. Kita makan. Ni udang perisa. Ini ayam. Ayam guys. Ni ayam, ni ayam. Guys. Ni adik sepupu saya guys. Subscribe guys, share dan like. Smash that button. Boleh tengok lagi video kita orang. I take this lunch. The chicken. Ayam punya sedap guys. Tapi dia kecil-kecil je. Small. So delicious and crispy. Hello, mukbang. Okey, kita ada ni. Oh boy. Wow. Ada lagi. Kalau kita tutup apa je? Bye-bye, cakap bye-bye. Bye guys. Guys, kita orang nak Nanti makan. later we are part 2. Yep, bye.